Bayan Baru pada masa ini ada mana? Ya, pengerusi ya yang apa ni pengerusi PAC. Kalau boleh dicadangkan dipengerusikan oleh pembangkang. Jadi saya kira beginilah ya. Dalam sistem kita ni memang kita tidak mahu abui orang punya pemikiran dengan kita meletakkan pengerusi itu sebagai datangnya daripada pembangkang, seolah-olah itu akan orang kata apa menampakkan lebih apa lebih orang kata apa apa jenah lebih apa lebih berkesan. Tapi akhirnya apabila kita mengambil keputusan ya, terpaksa kita mengambil keputusan daripada ahli jawatankuasa ya, dan kita tahu dalam sistem kita siapa yang punya kerusi lebih dia bentuk kerajaan dan dia juga mendapat tempat yang lebih di dalam pembahagian kerusi-kerusi PAC. Jadi sekalipun kita letak apa ni pengerusi daripada pembangkang, tapi keputusannya apabila diambil nanti sudah tentulah kerajaan yang memerintah ahlinya dalam PAC itu lebih. Jadi tidak juga akan dibangkit juga, maknanya ini sistem tak adil. Katanya itu bahawa walaupun pengerusi itu adalah pembangkang, tapi keahliannya majoritinya kerajaan. Semestinya lah sebab ini sistem Westminster kita. Jadi lebih baiklah kita cakap betul-betul, kata pengerusi ini datang daripada pihak kerajaan, dan kita putus juga keputusan seperti biasa mengikut keputusan ahli jawatankuasa PAC. Jadi saya rasa kita tak mahulah tipu rakyat kata apa nampak okey, tapi sebenarnya kita buat juga kata nak sedapkan hati aja. Wahal yang masih menguasai ialah kerajaan. Jadi saya rasa memadailah elok pada hari ini pengerusinya datang daripada pihak Barisan Nasional. Nak tanya? Okey. Menteri, kita tidak ada masalah kalau dengan kerusi lebih banyak daripada Barisan Nasional. Ini memang sistem Westminster. Kalau kita nak ikut sistem Westminster, jadi kita ikutlah semualah. Kerana di kebanyakan negara, sistem Westminster itu, pengerusi PAC itu datang daripada pembangkang. Itu adalah salah satu, dia walaupun kerusi lebih banyak daripada kerajaan, tetapi jangan also... Don't underestimate the independence of setiap ahli jawatan kuasa. Mereka pun jalankan tugas yang diamanahkan. It's not that the government controls everything. It's yang kita kena respect the independence of the institution. PAC itu satu institusi yang perlu diberi apa ni amanah dan juga dimartabatkan. So dengan memberikan chairman daripada pembangkang, ini adalah nombor satu tradisi, kedua adalah boleh memartabatkan institusi tersebut. Terima kasih. Menteri. Bolehlah yang boleh. Memang saya kata iaitu memang kalau letak pembangkang memang dinampakkan di khayat ramai sebagai maknanya kita seimbang ke ataupun telus ke apa ke. Tapi sebenarnya yang pentingnya keputusan nanti. Keputusannya tetap juga apabila diambil undi yang mempunyai kerusi yang lebih akan mengambil keputusan untuk memihak kepada kerajaan. Jadi let's not kid apa ni lah. Saya boleh faham sebab yang mak kena faham iaitu dalam sistem Westminster ni juga kita ada whip. Dan kami di Barisan Nasional ni, whip ni kuat. Kita akur dengan whip. Kita boleh berbeza pendapat, kita boleh bincang, tapi akhirnya kita guna juga whip. Jadi whipnya begitu. Memang ada disiplin dalam Barisan Nasional. Kita ada sistem whip dan whip itu akan menentu. Bukan sahaja dalam Dewan, tapi apa juga yang ada kaitan dengan dengan Parlimen. Keputusannya sentiasa whip itu mengikut kita punya orang kata apa amalan lah Barisan Nasional lah ya. Kita boleh berucap no problem, boleh bagi pandangan mungkin berbeza,
Tapi akhirnya keputusan akan digunakan dengan keputusan duit. Begitulah. Jadi saya rasa tak apalah kita kekal begini. Yang penting ialah keputusan. Jadi kepada saya keputusannya akhirnya sama ada opposition kedudukan sebagai pengerusi ataupun kerajaan, wakil kerajaan, akhirnya keputusan akan diambil oleh majoriti yang sudah tentu terdiri daripada ahli-ahli Parlimen Barisan Nasional. Terima kasih. Terima kasih Mohd Menteri, terima kasih Speaker. Saya nak minta penjelasan daripada Menteri tentang apa yang disebut mengenai kepengurusian Public Accounts Committee ini. Seperti mana yang Mohd Menteri faham bahawa dalam kita punya sistem untuk mengurus duit rakyat ataupun accountability duit rakyat ini, ada dua department ataupun dua agensi. Satu National Audit Department. Of course yang kedua adalah Public Accounts Committee. Jadi yang penting sementara Menteri bercakap soal practical, soal apa yang berlaku, keputusan itu lebih penting. Tapi pada saya, kalau peranan PAC itu adalah untuk memastikan duit rakyat itu dipantau dengan begitu teliti dan tentulah tidak menasabah untuk seseorang pengurusi kalau datangnya daripada backbencher, daripada government bench untuk mengkoreksi ataupun mencari salah sampai ke detailnya kalau pengurusi itu datang daripada sebelah sana. Dan tentunya kita akan bercakap tentang kemungkinan berlaku the abuse, berlaku kemungkinan penyelewengan kedudukan itu. Sebab itu pada saya, kalau kita bercakap soal reform itu, saya percaya bahawa dalam hal ini kita mesti konsisten. Sementara kita akui result itu penting, tetapi prosesnya itu. Seperti mana kalau kita buat undian di dalam dewan ini, kalau begitu hujahnya kita tak perlu berhujah lah. Bila angkat tangan, sokong semua majoriti. Tapi the process itu. Dan adalah satu perkara yang menjadi mokri bila kita sebut soal reformasi sistem parlimen. Kita ada seluruh dunia itu meletakkan Public Accounts Committee Chairman sebagai daripada pembangkang, kita daripada kerajaan. Macam mana kita nak buat check and balance untuk memastikan duit rakyat itu dipantau dengan begitu titik. Itu maksud saya. Yang saya minta kerajaan pinda supaya beri peluang kepada wakil pembangkang untuk menduduk mempengerusikan Public Accounts Committee agar ada suatu keyakinan, agar proses itu diikuti dengan tepat. Tidak kisahlah kalau resultnya majority ke tidak majority, tapi ada pengerusi yang ada wibawa untuk check and balance public duit rakyat ini. Itu maksud saya. Menteri, sekejap je Menteri. Tuan Ibu Tua, Tuan Ibu Tua, apabila kita buat reformasi ialah untuk mendapat keputusan ataupun dia punya apa resolusi yang lebih baik. Dan saya tidak nampak dengan menukarnya pengurusi itu kepada pembangkang, dia dah tentu sebabnya keputusan sama juga. Keputusannya sama juga. No, it's not never know. I know for sure. Because akhirnya nanti, bila kita demokrasi, demokratik, bila kita ambil keputusan daripada jawatan kuasa. Dan jawatan kuasa itu, majoritinya Barisan Nasional. Jadi sebab itu, kalau kita nak buat reformasi, mestilah ke arah untuk mendapat keputusan yang lebih baik. Tapi kalau kita letak seorang pembangkang, keputusannya sama juga, undinya nanti Barisan Nasional juga menang. Tidak ada. Melainkan kalau yang buat cadangkan supaya PAC itu mesti letak majoriti pembangkang. Itu lainlah. Itu lain. So, jangan buat sesuatu perkara yang tidak dapat mencapai matlamat kita. Jadi itulah yang saya katakan bahawa yang penting ialah keputusannya. Kalau nak reformasi dengan melakukan sesuatu untuk mendapat keputusan lebih baik, itu boleh kita pergi. Tapi saya tengok dalam soal ini, kalau nak letakkan pembangkang sebagai pengerusi, dia tidak akan mencapai keputusan yang lebih baik seperti mana kalau ianya dipengerusikan oleh seorang ahli parlimen daripada kerajaan. Menteri, last point. Bolehlah saya pergi. Sama je, point terakhir. Empat dah ni. Terakhir, Menteri. Sikit je, seminit tak sampai. Private members bill. Seminit tak sampai, Tuan. Tak, dia. Sikit je. No, please. Let me. I dah diri banyak kali dah nak cakap benda ni. Tentang PAC. Janganlah begging. Please, please don't beg. Please lah. I'm not begging. But I'm asking. Okay. Nicely. Okay. I'm asking nicely. Okay, terima kasih. Terima kasih. Kalau minta dengan baik boleh dapatnya. Menteri ini baik. Saya rasa apa yang Menteri hujahkan tadi hanya mengukuhkan
perlunya PHC itu daripada pihak pembangkang, pengurusi PHC itu. Kerana tadi Yang Berhormat Menteri menyebut tentang sistem WIP. Lalu kalau dah dalam sistem WIP, semua kena ikut direktif daripada Barisan Nasional, ya, daripada Kabinet, maka kalau pengerusi itu pun adalah terpaksa tunduk kepada kehendak WIP, maka ini akan membantutkan proses perbincangan dan perbahasan. Ya, apa yang kita nak dalam persoalan PAC ini bukan sekadar nak mengabur mata rakyat Yang Berhormat Menteri, ya, tapi kita nak tentukan bahawa proses perbahasan dan perbincangan dan penelitian terhadap sesuatu aspek dapat tercapai dengan baik. Kita tak kata bahawa penyelewengan yang berlaku, kalau ianya berlaku, ianya semestinya kehendak daripada pihak yang memerintah. Tetapi apabila adanya pengerusi yang memang nak cari ada silap, ada kurang, bukan dia ikut arahan WIP semata-mata, maka kemungkinan untuk terbongkarnya penyelewengan adalah lebih tinggi kalau ada. Ya, sebagai contohlah yang Kementerian Belia dan Sukan tu, yang 100 juta tu, ya. Benda ni berlaku oleh kerana mungkin, ya, mungkin dari segi kesemua ianya di bawah kehendak WIP Barisan Nasional, ya. Tapi kalau ada yang pengerusi jawatan kuasa itu, dia memang nak cari kesalahan, nak cari mana ada silap, ya, ianya akhirnya boleh mendedahkan dan membongkarkan kelemahan dan apa-apa yang tak betul. But if you, dengan izin, if you straight away you put the chairman is already pro BN, tak nak cari kelemahan, tak nak cari kekurangan dan sebagainya, semua nak ikut arahan WIP, maka dengan sendirinya the function of the PAC sebagai check and balance dengan sendirinya terbantut. So saya harap, kita tak minta PAC itu dikuasai oleh pembangkang, ya, yeah? Kita minta pengerusi itu daripada pembangkang supaya peranannya dan perbahasan dalam jawatan kuasa itu akan lebih teliti dan lebih baik. Terima kasih. Menteri, satu minit. Tuan Ketua. Saya ada soalan tak? Tiga soalan. Boleh. Kita ada yang Muhammad jawab baru bangun. Ya, nanti sekejap, ya. Tuan Ketua, laporan audit ni diletakkan di atas meja. Saya rasa iaitu peranan bukan terhad kepada pengerusi sahaja PAC untuk nak mengorek apa-apa yang mungkin tidak tidak ikut kita punya apa ni, ada penyelewengan ke apa. Itu auditor's report memang public dokumen public. Kita sebagai ahli parlimen, kita boleh main peranan kita. Kita nampak, kita beritahulah kepada wakil kita di dalam PAC yang terdiri daripada wakil-wakil parti-parti yang diwakili dalam parlimen. Jadi, dia tidak tergantung kepada pengerusi saja. Jadi, sebab itu saya rasa cukuplah kepada saya, tidak akan mengubah apa-apa kalau sekiranya pengerusi itu dipegang oleh pembangkang, melainkan kita cuma nak menyedapkan ataupun mengabui mata orang seolah-olah kita wah okey ready sebab chairmannya pembangkang. Wahal tu saja masih juga sama. Ya, jawab baru. Terima kasih Yang Berhormat Yang Ketua dan juga Yang Berhormat Menteri. Saya mengambil peluanglah pasal saya pernah menjadi pengerusi PAC. Pertamanya untuk kita kaitkan soal ketua WIP, peranan WIP dengan pengerusi PAC. Dengan WIP kerajaan mengarahkan kepada pengerusi PAC ialah satu sangkaan yang dangkal. Kerana kita juga, dia cakap di dalam soal urusan Dewan, dia tak pernah mengkaitkan dengan peranan pengerusi PAC. Ini suka orang suka meloncat-loncat mengkaitkan dengan perkara yang tak ada. Jadi Yang Berhormat Menteri, sebenarnya sebagai pengerusi, bekas pengerusi PAC, tak pernah saya menerima arahan daripada ketua WIP. Malahan pernah juga sebagai pengerusi PAC saya meminta menteri untuk hadir ataupun dengan wakil yang boleh menjawab bagi pihak menteri, bagi pihak kementerian yang berkenaan.
Dan ini bermakna bahawa bila kita nak menuduh bahawa seolah-olah hanyalah seorang ahli daripada pembangkang yang mempunyai kewibawaan, saya rasa itu juga satu tuduhan yang tak menghormati ahli-ahli parlimen yang lain datangnya daripada Barisan Nasional. Terima kasih. Menteri, saya isu lain. Apa yang disebut oleh Imamat Johor itu betul. Yang Berhormat Menteri. Yang Menteri sendiri cakap dah, tentang betul, sistem dah, betul, ketua WIP. Sistem kita WIP. Menteri sendiri yang cakap. Saya setuju. Dan bagaimana PAC terpaksa akur kepada sistem WIP. Dengar. Menteri sendiri yang cakap. Ya, betul bukan saya lompat-lompat dan bukan ianya satu andaian yang dangkal. Saya ini betul. Perkataan daripada Menteri sendiri. Betul. Dan dengar. Saya tak ada kata bahawa yang daripada BN tak ada integriti. Saya hanya menyatakan bahawa kalau datangnya daripada pembangkang, maka jelas bahawa pembangkang peranannya ialah untuk nak cari apa kelemahan lawan dan kesilapan ni? Itu. So saya rasa yang Berhormat Johor Bahru pun janganlah buat andaian dan menganggap bahawa saya mengatakan sesuatu yang saya tak kata. Minta maaf. Ya? Saya dalam hal ni Johor Bahru betul. Johor betul. Kerana hujah daripada Yang Berhormat Shah Alam tu menampakkan macam sebelah kami merasa macam dia mengatakan tidak ada integriti. Semata-mata kalau pembangkang sahajalah yang akan mengurik benda ini. Tidak, jadi, saya tak kata begitu. Tetapi bila nak buat sistem check and balance, lebih baik pihak yang melakukan check and balance itu adalah daripada pihak yang lain. Ini soal organisasi. Ini soal struktur. Ini question of management. Yang Berhormat Menteri. Ya, bukan tak ada guna kita sebenarnya, letak orang yang sama. Sebenarnya. Yang daripada BN juga untuk nak check kerja kita, BN. That's logical. And Shah Alam, that is why. Kau boleh sangka bahawa dia seorang yang bercakap pasal mengenai dengan pengurusi PAC. Betul. Ramai lagi ahli parlimen daripada sebelah sana yang bercakap pasal pengurusi PAC. Jadi janganlah fikir, jangan perasanlah dia seorang aja yang bercakap. Betul. Saya tak perasan dan saya tak anggap begitu. Saya rasa Johor Bahru pun should not have that kind of buruk sangka. Saya tak boleh buat andaian sebegitu pun. Kita berkata sistem Westminster iaitu kalau dia mengatakan itu bahawa ada lebih baik kalau iaitu pengurusi daripada pembangkang, itu cuma pandangan dia. Ya, strukturnya begitu. Kalau kita nak dia, orang buat check and balance, lagi baik ambil daripada pihak lain. Dia kata lebih baik, tapi kalau tanya kepada kami, lebih baik dia datang daripada Barisan Nasional. Yalah, itu pandangan saya. Kami. That is my opinion. Kenapa pula nak dikaitkan dengan kata dangkal lah ataupun anggapan tak betul lah, buruk sangka lah. Saya tak keluarkan kenyataan-kenyataan yang sebegitu rupa. Ya, saya minta Johor Bahru pun jangan main buat tuduhan-tuduhan yang seperti itu. Ya, ianya tidak wajar ya dalam parlimen untuk membuat andaian begitu. Kita bercakap budaya tentang struktur. Tentang struktur. Bagaimana nak susun? Biar check and balance itu lebih bebas. Budaya apa ni, Shah Alam? Bukan terduduk dan terpengaruh oleh ketua WIP. Berdosa, Shah Alam. Yang Tuan Ketua. Yang Menteri sendiri pun sebut bahawa informasi akan Shah Alam terpengaruh fikir, dengan ketua WIP. Ini saya hanya Shah Alam kata abang ni. Ya. Kita hormat abang langsung.